Pada sidang media sama, Superintendent Mustafa Bakri Saleh turut mengumumkan tiga penagih dadah ditahan dalam ops pintu kerana dipercayai terlibat dalam kejadian pecah rumah dan kilang. Dua daripada suspek disyaki melakukan kerja-kerja mencuri, manakala seorang lagi pembeli barangan curi. Dengan penahanan tiga penagih dadah itu, polis berjaya menyelesaikan tiga kes pecah rumah dan dua kes pecah kilang di daerah itu. Kesemua suspek berusia 27 hingga 32 tahun, direman 7 hari sejak 19 Mac dan berakhir Isnin. Kes disiasat mengikut Seksyen 457 Kanun Keseksaan.